ثبت رسول الله ثبت نبي kita sallallahu alaihi wasallam وحقيقه رسول الله حقيقه نبي kita sallallahu alaihi wasallam tidak mengenal hanya Allah saja yang tahu. Ada orang mengetahui hakikat baginda sallallahu alaihi wasallam? Tidak. Sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang besar pun tak tahu. Sayyiduna Umar, Sayyiduna Ali, lam yarau min Rasulillah illa dhillah. Tidak melihat Nabi kecuali hanya bayangan sahaja. Falidhalika, maka sebab itu, kul maratu salli ala Rasulillah, setiap mana kamu berulang kali salat pada Rasulullah, ya Rab, maka ucap wahai Tuhan, inni jahil, aku ni jahil, faqir, aku ni faqir, haqir, aku ni yang hina, la a'rifu qimatak, aku tak mengenal nilai Rasulullah itu. Fasalli alaihi, maka salawatlah pada aku, salawatlah ya Allah pada nabiku, bima yaliqu bi nabiyyik, dengan kelayakan nabiku, li annani lastu ahlan, kerana aku bukan ahli yang sebenarnya untuk berselawat. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadhur shuhud, itu kehadiran, menghadirkan diri, dan juga kita menyaksikan tentang kehinaan kita. Kemudian yang ketiga, bila sesuatu itu sudah pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, jangan kita buka WhatsApp. Allah tak jadikan hak seorang itu ada dua hati. Sama ada kamu sudah pada Nabi atau kamu tinggal hal-hal lain. Berkata alim ulama, afdal ma yastahdiruhu al-insan, seafdal-afdal benda yang menghadirkan manusia itu ke dalam hatinya ketika dia bersama Nabi SAW, iaitu hadirkan, khayalkan wajah Nabi yang mulia. Bila kamu melihat dalam mimpi, contoh kalau ada orang dapat kurniaan ini, dia ingat gambaran itu. Au, atau yas'alu an sifati Rasulillah, dia memohon sifat, mengkhayalkan sifat wajah Nabi SAW. Bagaimanakah rambut Nabi? Bagaimanakah dahi Nabi? Hidungnya, matanya yang mulia, janggutnya, akhlak Nabi kita. Sekurang-kurangnya tadabbur fil qasidah allati naqra'uha, sekurang-kurangnya tadabbur apakah makna qasidah yang dibaca selalu. Kullu qasidah allati naqra'uha, setiap qasidah yang dibaca, syama'il, itulah merupakan syama'il Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kulluha syama'il, semuanya syama'il. Maulid dhiba'i, barazanji, dhiya'ul lami', kullul mawalid, semuanya syama'il, semuanya maulid, semuanya qasidah, semua itu merupakan syama'il Nabi sallallahu alaihi wasallam. Imma sifatun khalqiyyah aw ada sifat itu akhlak ataupun sifat bentuk tubuh badan Nabi yang mulia. Terang. Ini yang ketiga. Ini yang terakhir, yang ketiga. Al-rabi'u, yang keempat. An yata'addab al-insan fi qira'ati salat. Bahawa setiap orang itu mesti beradab ketika dia bersolat pada Nabi SAW. Awalan, yang pertama, Allahumma salli ala sayyidina, mesti dia tambahkan sayyidina, penghulu, ya Allah, salawatlah pada penghulu kami. Lianna hadihi, kerana ini, wahdaha ibadah, satunya ibadah. Salat ala Rasulullah ibadah, salawat pada Rasulullah ibadah. Jaga sebut sayyiduna sebelum sebut nama baginda sallallahu alaihi wasallam, ni juga ibadah asing. Fahuya ibadataini fi ibadah, dia merupakan dua ibadah, satu ibadah. Fahuya ibadataini, dia merupakan dua ibadah fi ibadah, dalam satu ibadah. Fi hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala la tusawwiduni, Nabi kata jangan mensaidkan aku, jangan menjadikan, menambah said pada aku. Sebab apa? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin ahli ubudiyah, Nabi pemimpin bagi semua hamba-hamba Allah, ahli tawaduk, orang yang tawaduk. Suruh sahabatnya jangan berdiri, kalau saya masuk jangan berdiri, jangan sebut penuhulu sayyiduna, lakin sahabat yaf'alun, tapi sahabat tetap buat. Adab, kerana itulah adab. Thumma al-insan 'indama yusalli 'ala Rasulillah, kemudian seseorang itu bila dia selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, an yusalli 'ala ali Rasulillah, dia mesti juga selawat pada keluarga Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Idza lam tusalli 'ala ali Rasulillah, bila kamu tak selawat pada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatuka mardudah, solat kamu itu ditolak. Laysat maqbula qala sallallahu alaihi wasallam, bukan diterima. Fal insan, maka setiap orang yahfazul adab, mesti menjaga adab apa yang dia perlu ucapkan. Al muhim laysat taqra 100 aw 200, yang penting bukan dia baca 100 200, al muhim an tutqin as salat ala rasulillah, yang paling penting kamu memperkemaskan selawat kamu pada Rasulullah. Al akhir, yang akhirnya, al insan indama yusalli ala rasulillah, setiap orang bila dia bersolat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yastahdhir ma'ani salat ala rasulillah, mesti
menghadirkan apakah makna yang dia baca yang disebut itu pada Rasulullah. Bukan masalah susah. Bukan susah. Dekat satu ustaz, Ustaz Nadim ke, minta apa? Jelas. Satu salat. Yuwaddih laka? Cuba terangkan kepada kamu. Satu salat. Apakah makna salawat yang dibaca? Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman. Ya Rabb, salli ala Sayyidina Muhammad akmala salat. Ya Rabb, wahai Tuhan, salawatlah kepada penghulu kami Sayyidina Muhammad sempurna, sesempurnanya salawat. Wa sallim alaihi salaman taman. Dan sampaikan sejahtera kepadanya, kesejahteraan yang amat-amat sempurna. Alladhi tanhallu bihi al-uqad. Yang mana salawat itu akan membuka segala ikatan. الذي تنحل به العقد يعني معنى dengan selawat itu terbuka segala ikatan تنحل به الفتن terbuka segala dijauhkan daripada fitnah مشاكل kerunsingan sihir sihir gangguan المرض kesakitan وتنفرج به الكرب dan akan buka segala kesusahan الله يرفع به الوباء Allah subhanahu wa ta'ala angkatkan wabak والبلاء ujian-ujian وتقضى به الحوائج Allah akan tunaikan segala hajat-hajat وتنال به الرغائب akan menyampaikan segala benda-benda yang الرغائب ماذا يريد الإنسان apa yang manusia inginkan يعطيه الله ببركة الصلاوات Allah akan bagi kepadanya dengan berkat salawat وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم dan mendapat حسن الخاتمه bila pengakhiran akhir umurnya الإنسان maka setiap orang هذه الصلاة على رسول salawat ini pada Rasulullah atqin kama nutqin al-dunya maka mesti perkemaskan seperti yang kita perkemaskan benda-benda dunia kita bukan masalah susah tak susah salat wahida salat yang satu i'rif ma'naha kau faham makna dia madha makna madha maksud wastahdhir maka kita menghadirkan makna tersebut amma idza la tafham madha taqul adapun kamu tak faham apa yang kamu baca falisanuka yaqra' wa qalbuka ghafil maka lisan kamu lidah kamu yang baca hati kamu tetap lalai betul tak betul betul tak orang yang tak faham mulutnya sebut apa هذا ماذا يريد؟ لا يريد شيء. Dia tak mau apa-apa. هذا يريد الأجر فقط. Dia hanya ingin pahala sahaja. نحن نريد القرب. Kita ingin dapat pendekatan diri kepada Allah. Kita nak ingin tarbiyah pada Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq. Nabi sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi fataha ma ughliq fi dunya wal akhirah. Nabi lah yang membuka segala yang tertutup sama ada di dunia dan di akhirat. Wal khatim lima sabaq. Yang menutup segala yang terdahulu khatam al-anbiya wal risalat wal syara'i menutup segala rasul-rasul nabi-nabi dan syariat semua yang terdahulu dan seterusnya al-insan setiap orang ya'budullah dia sembah pada Allah kepada Rasulullah dan cinta pada Rasulullah bil ilmi wal ma'rifah dengan ilmu dan pengetahuan ustaz hari ini saya baca 5000 salawat tapi kalau kamu tak kemas walaupun satu khalas ha هباءً وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباءً منثورا. ما كده هابو أبو yang berterbangan. تنال الأجر. Kita dapat pahala. لكن تنال التربية. Tapi dapat untuk ditarbiyah oleh Rasulullah. Tarbiyah perlu suluk. Tarbiyah perlu ada perjalanan. Suluk perlu ilmu. Suluk ini perjalanan perlu pada ilmu. بهذا dengan cara ini ia terabbal insan maka dia tertarbiyah manusia itu ia taraqqal insan dia akan naik martabatnya 10 salawat 10 salawat fi al-yawm satu hari bi khushu' dengan khusyuk bi hudur dengan menghadirkan diri bi adab dengan adab khairu min ad-dunya wa ma fiha lebih baik pada dunia dan isinya wa tadhakkaru ayuha al-ikhwah hendaklah ingat semua sekali wahai saudara maratib as-salat 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam thalatha tertib salawat ini ada 3 peringkat iya مرتبة العوام مرتبة awam biasa ومرتبة الخواص orang yang istimewa ومرتبة أهل الله dan مرتبة أهل الله عارف بالله في الأخير penutupnya جعلني الله وإياكم aku doakan من يطيعه ويطيع رسوله ويجتنب سخطه ويكتفي سبيله فإنما نحن بالله ولا نسأل الله سبحانه وتعالى في هذه الليلة المباركة أن يصفي قلوبنا يطهر سرائرنا يحسن أخلاقنا يجملنا بالشمائل يزيننا بها بخيرة الخصائل لا يجعل بيننا وبين حبيبه حائل اللهم نور قلوبنا بالصلاة على نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقنا به خير الدنيا والآخرة ببركة الصلاة على رسول الله أذهب ما في قلوبنا من حزن اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والهم والغم نسألك اللهم ببركة محمد صلى الله عليه وسلم أن تنورنا وتنور أولادنا وأزواجنا ومجالسنا
وإخواننا اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضيقا إلا نفسته ولا ميتا إلا رحمته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مسافرا إلا بلغته ولا طالبا إلا علمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا ظالما إلا قسمته ولا وليا إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك حبك وحب نبيك وحب من يحبكما اللهم اجعل حبكما أحب إلينا من أنفسنا والناس أجمعين نسألك اللهم الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم لا تؤمنا مكرك ولا تكشف عنا سترك ولا تحرمنا فضلك ولا تولينا غيرك ولا تنسنا ذكرك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت البلاغ وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ماتي بدرور ماتي ليلي أكل طعامكم الأبرار وسلط عليكم الملائكة الأخيار وذكركم الله في من عنده جعلها الله صدقة في ميزان حسناتكم حسنات والديكم نور الله بها أولادكم كثر الله بها أموالكم رزقنا الله وإياكم بها الرضا واليقين والتأييد والتمكين عشرنا الله وإياكم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اغفر لأمة محمد اللهم ارحم أمة محمد اللهم استر أمة محمد اللهم ازور أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكل من آمن به جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بحرمة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والعفو منكم جميعا على الإطالة.